tak sah kalau tak makan roti john masa bulan puasa. Jadi, tim buat roti john versi keto. Mula-mula buat inti dia dulu. Goreng bawang merah, bawang putih dan juga daging kisar. Tim guna jenama Ramli. Letak chili flakes supaya kita nak pedas sikit dan juga serbuk kari. Tim memang guna daripada Love Earth Organic sebab dia selamat untuk dipakai. Especially untuk anak tim yang eczema. Letak juga mushroom seasoning. Dan sedikit garam. Ha, terus siap dah kita punya inti. Kalau nak letak sayur boleh juga tapi tim tak nak letak lah kali ni. Untuk roti boleh je guna apa-apa resepi roti keto yang dah pernah tim share sebelum ni. Yang ni tim guna resepi keto daripada Bread Maker. Kita akan sapukan pure butter dekat roti. Pecahkan sebijik telur dan masukkan inti daging dalam tu. Ikut sukalah nak banyak ke nak sikit tapi letak banyaklah sedap kan. Grill kejap roti atas kuali yang lepeh. Lepas tu kita akan letak adunan telur dan inti daging tadi. Letak roti di atas telur dan tekan-tekan supaya telur dan roti melekat. Agak-agak telur tu dah masak, dah boleh terbalikkan roti john kita. Ha, tara, dah siap dah. Nampak tak kejadian dia cantik je. Boleh hiaskan roti john kita dengan sayur salad, mayonis dan juga sos cili. Ha, sos cili ni tim tak rekod pula tapi sos cili ni adalah sos keto yang tim buat sendiri. Akhir sekali kita potonglah tiga, barulah nampak segeras macam roti john. Selamat mencuba tau korang.